Sementara itu, lebih 100 orang terdiri daripada keluarga kurang berkemampuan dan golongan asnaf terpilih menerima agihan daging sempena program Semarak Kurban 2024 anjuran UiTM Cawangan Perlis. Penyelaras program Semarak Korban UiTM Cawangan Perlis, Profesor Madya Dr. Syukur Sanim Muhammad Fauzi dalam kenyataannya menjelaskan, program korban ini bagi memperkukuh semangat kebersamaan dan keprihatinan dalam komuniti sambil memenuhi tuntutan agama. Tambahnya, program ini membuktikan keprihatinan pihak UiTM Cawangan Perlis untuk bersama-sama berkongsi rezeki dan menghayati erti pengorbanan untuk membantu antara satu sama lain. Daging korban hasil sembelihan 5 ekor lembu turut diedar kepada lebih 130 orang sukarelawan yang hadir bergotong royong, manakala sebahagian lagi untuk kenduri kampung. Program turut dihadiri pengurusan kanan UiTM Cawangan Perlis, ketua-ketua unit, staf dan pelajar UiTM Cawangan Perlis.